Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera buat semua yang hadir secara maya dalam bagi program kita pada hari inilah. Okay. InsyaAllah hari ini merupakan slot yang keempat sebenarnya bagi program pengajaran atas talian dari pelbagai platform. Okay. Sebelum ini kita ada slot yang pertama daripada Google Slide dan juga Anyfleet daripada Cikgu Muhammad Rahimi. Slot kedua daripada Cikgu Fazli iaitu slot Green Screen dan juga OBS. Dan hari Khamis baru ni ialah merupakan slot saya iaitu slot Microsoft OneNote. InsyaAllah pada hari ini kita amat bertuah sekali. Kita akan mengikuti pengajaran atas talian dari pelbagai platform dan insyaAllah fokus kita pada hari ini ialah platform PowerToons. Okay. Sebelum kita mulakan webinar kita pada hari ini, marilah kita sama-sama membaca umul kitab Al-Fatihah. Okay, amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Okay, sebelum tu penonton, para penonton, hadirin boleh memperkenalkan diri pada ruang chat tu, boleh beritahu daripada mana, dari sekolah mana, daripada negeri mana, mungkin kita boleh berkenalan. Okay, sebelum kita mulakan program kita pada hari ini, eloklah kita dengar sepatah dua kata daripada pengarah program kita iaitu Profesor Madya Dr. Laili binti Cik Ros yang juga merupakan pengerusi pengerusi National STEM Association Chapter Negeri Terengganu. Okey, silakan Doktor. Okay, Assalamualaikum Dr. B. Dengar ya suara saya? Alhamdulillah, dengar Doktor. Alhamdulillah, saya nampak Cikgu Kamzah ya, rakan strategi kita daripada SESMA. Assalamualaikum Cikgu, sehat pagi ni ya? Dan kita juga ada daripada Sarawak, saya dengar tadi ya, Cikgu Junaid. Ya, wassalam. Okey, jadi alhamdulillah, syukur kehadirat Ilahi kerana dengan izinnya sekali lagi ya Cikgu, kita di bawah Persatuan STEM Kebangsaan Chapter Terengganu. Okey, dengan rakan strategik kita SESMA ya, sekolah yang memang pada saya sangat hebat ya. Jadi SESMA pada saya rasa SESMA ni memang dah dikenali satu Malaysia pun. Mungkin di luar negara pun SESMA ni Cikgu ya, jadi memang dengan pengetuanya yang hebat, dengan cikgu-cikgunya yang hebat-hebat, jadi kami di Pusat Asasi STEM, okey, di bawah Persatuan STEM Kebangsaan, okey, Chapter Terengganu. Jadi antara keahliannya adalah daripada PASTEM sendiri, kami para pensyarah di Pusat Asasi STEM, okey, dengan rakan-rakan strategik kita daripada SESMA, daripada UNIZA, juga daripada PSKT, ya, Pusat Sains Kreativiti Terengganu, dan juga daripada JAZRO, okey, Robotik. Jadi alhamdulillah kita sudah berada dalam siri yang keempat ya Dr. B. Kita berada dalam pertama dulu sempat untuk saya mendengar Google Slide, okey, daripada Cikgu Rahimi, pada saya memang hebat. Kemudian dengan green screen OBS ya Cikgu Fazli. Saya tak sempat live tetapi saya ikuti, kita ada recorded, kita boleh ulang tayang, kita boleh tengok bila kita free ya. Kemudian Microsoft OneNote Dr. B sendiri, pada saya memang hebat ya, dan pada hari ini kita dengan Dr. Suhaiza. Okey, dengan PowerToon-nya. Saya selalu melihat pelajar-pelajar kita dia menggunakan PowerToon. Jadi pada hari ini mungkin ini adalah salah satu usaha daripada Persatuan STEM Kebangsaan Chapter Terengganu untuk menyantuni guru-guru, menyantuni pensyarah-pensyarah, menyantuni murid-murid seluruh Malaysia bagaimana untuk kita berhadapan dengan suasana PDPR. Walaupun PDPR ini akan, Dr. B katanya akan kembali ke sekolah, tapi pada saya tidak rugi untuk kita belajar untuk PDPR sebab kita tak tahu lagi masa depan macam mana ya. Jadi dengan pengetahuan PDPR, pembelajaran online pada masa saya ini adalah in trend. Kita sekarang memang semua orang tengah bercakap tentang PDPR, tentang bercakap tentang pembelajaran online. Jadi pada saya salah satu siri pada hari ini PowerToon menggunakan kartun dan sebagainya. Okey, sangat kita looking forward untuk mendengar. Jadi Cikgu Kamsah, saya tahniah ya, ucapkan tahniah kepada SESMA kerana SESMA memiliki guru-guru yang hebat.
Okey, jadi pengetuanya hebat, guru-gurunya hebat, pelajarnya hebat. Jadi kita bekerjasama di bawah satu payung dan insyaAllah kita manfaatkan program ini. Jadi saya tak boleh cakap banyak-banyak Dr. B sebab pada saya pendengar memang tak sabar nak mendengar siri ini daripada Dr. Suhaizah. Jadi saya ucapkan terima kasih dan semoga kerjasama ini akan terus kita teruskan di masa yang akan datang. Okey, Cikgu Kamsah ya. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat ya, selamat kita mendengar bersama. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak doktor. Okey, bersama-sama dengan kita juga ya ialah pengetua daripada SESMA iaitu Encik Kamsah Elias Kamal bin Muhammad yang juga merupakan timbalan pengerusi National STEM Association Chapter Terengganu. Okey, saya rasa tanpa membuang masalah mungkin para hadirin semua dah teruja sebenarnya. Bagi slot Powtoons ni, sebab Powtoons kita dapat lihat banyak dalam platform, dalam YouTube. Sangat menarik sebenarnya Powtoon ni kalau kita boleh pelajari dan boleh aplikasikan dalam pengajaran kita. Sangat menarik sebenarnya. So para hadirin pun sebelum ni pun dah banyak mesej yang bertanya tentang slot ni. Alhamdulillah. So tanpa melengahkan masa lagi, saya menyerahkan majlis kita pada hari ini kepada Cikgu Suhaizah. Okey, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada moderator kita hari ini, Dr. Norubia. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Prof. Mahdia, Dr. Laili binti Cik Ros selaku pengerusi National STEM Exercise dan juga kepada pengetua cemerlang kita Tuan Kamal, Tuan Al-Kansar Elias Kamal bin Mohamed kerana sudi bersama-sama kita pada pagi ini. Okey, untuk hari ini saya ingin memperkenalkanlah tentang tentang bagaimana kita nak buat alternatif pembelajaran secara online menggunakan Powtoon, iaitu saya penggemar kartun sebenarnya dan juga saya pasti anak-anak murid saya juga adalah mungkin ada kalangan mereka menggemari kartun. Okey, jadi macam mana kita nak tarik minat mereka adalah kita kena memahami apa kehendak diorang, apa minat diorang dahulu baru kita dapat menyerapkan segala isi kandungan pembelajaran kita terhadap pelajar kita dengan lebih baik, dengan lebih berkesan. Sebelum itu saya ingin menerangkan di internet ni dia ada banyak lagi software. Okey, sekejap ya, saya sharing. Mohon maaf ya, saya ambil masa sedikit. Okey, oleh kerana saya buka window share. Okey. Okey, sebenarnya terdapat banyak video editing software ni yang secara percuma lah. Antaranya adalah kita boleh, contohnya kita ada top 15 free video editing software for beginner. Kita boleh tengoklah antara-antaranya video yang kita boleh gunakan, video editing software yang kita boleh gunakan di internet lah. Maksudnya kita boleh download secara percuma. Namun begitu, untuk mencari yang kata untuk yang apa ni, kata untuk penggunaan video video yang mengandungi unsur kartun, kita boleh check out some of the best free animation software for beginner and expert. Dan di antaranya lah kita ada Animaker, kita ada Blender, K3D, OpenToons, Pencil Animation dan Plastic Animation Paper ni. Yang ini adalah merupakan antara 10 video yang terbaik. Maksudnya 10 video animation software program yang terbaik. So untuk hari ini saya memperkenalkan Powtoon lah. Maksudnya kalau Powtoon ni dia berbeza dengan free lah. Mungkin hari itu, okay, Powtoon ni diwujudkan, diperkenalkan pada tahun 2012. Di mana pada waktu itu software dia adalah secara percuma dan kita sebagai educator boleh
orang kata boleh download secara percuma. Namun selepas itu beberapa tahun kemudian PowTool ni dia berbayar dan juga ada yang percuma. Tetapi yang cuma option dia sangat limit lah. Dan PowTool ni terdiri daripada empat. Sebelum saya teruskan lagi, PowTool ni terdiri daripada empat bahagian. Yang pertama, PowTool yang peringkat percuma, free. Yang kedua adalah PowTool Professional Pro. Yang ketiga adalah Professional Professional Plus. Dan juga yang keempat adalah kegunaan institusi. Okey, sebelum tu kita akan boleh Google dalam internet kita. Lepas tu kita tulis PowTool dan kita boleh login ke PowTool. Saya menggunakan PowTool ni yang ambil yang berbayar, iaitu yang Pro. Lepas tu kita akan login. Okey. Nampak tak? Di ni, screen. Ada nampak. Okey. Di muka hadapan dia, dia ada pelbagai template, di bagai menu option lah disediakan di sini. Contoh ni adalah template, import, create dan juga toolbot. Maksudnya toolbot ni dia kita view of all. Maksudnya kalau kita guna, semua dia akan simpan dalam di sinilah. Okey, ini antara contoh-contoh PowTool yang saya gunakan untuk PDPR. Manakala kita ada Learning Center, okey, Learning Center ni kita ada tutorial. Maksudnya kalau kita beginner baru mula menggunakan PowTool, kita ada tutorial macam mana kita nak download kita punya video tu. Lepas tu kita ada webinar dan kita ada juga blog. Perkongsian daripada kata yang mahir dalam PowTool. Lepas tu kita ada application dan integration, iaitu kita boleh import design ni daripada cover. Lepas tu kita ada PowTool capture. Lepas tu kita ada convert kepada PowerPoint dan juga kita boleh embed PowTool ni dalam PowerPoint. Dan juga banyak-banyak function yang terdapat dalam ni. Contohnya dalam Google Play kita boleh download, lepas kita boleh export to the application store, dan juga Google Drive integration ni. Okay, untuk home ni, okay, sebelum tu saya nak ceritakan apa perbezaan di antara PowTool yang percuma, yang Professional Pro, Professional Plus dan juga yang kegunaan institusi. Okay, kita boleh tengok di sekejap ya. Okay. Okay, di sini ditunjukkan bagaimana dia apa ni perbandingan di antara yang free, Pro, Pro Plus dan juga untuk agensi. Agensi ni adalah kegunaan untuk institusi. Okey, lepas tu di sini dia sediakan option-option yang boleh digunakan dalam PowTool, antaranya export, lepas tu link dia, lepas tu screen the webcam, recording, storage dia dan juga PowTool branding remover. Maksudnya kalau free ni hanya empat sahaja option yang kita boleh guna, tetapi kalau pro yang berbayar kita boleh mengguna lebih daripada empat option. Dan seterusnya kalau kita guna Professional Plus ni lebihlah dia bagi, tapi harganya juga berbezalah. Dan juga agensi kita boleh guna sehingga advanced admission. Maksudnya disediakan option-option terbitut lah. Okay, jadi sebelum tu lah, pricing dulu lah kita cerita pasal harga. Okay, kita ada monthly, kita juga ada annual. Okay, contohnya untuk pro yang ini yang saya langgan. Okay, katalah cikgu-cikgu nak guna sebagai permulaan, saya syorkan dulu cikgu-cikgu boleh langgan secara bulanan. Okay, bulanan maksudnya cikgu boleh secara satu bulan tu cikgu boleh explore dan cikgu boleh tahulah apa kriteria yang dikehendaki oleh plan tersebut. Okay, sorry. Tapi kalau ikut di sini RM19 ni adalah dalam USD. Jadi kalau kita tukar dalam ringgit Malaysia dalam lebih kurang RM80 lah satu bulan. Tapi kalau kita kita guna yang annual mungkin dapat lebih murah lah.
Begitu juga dengan professional ni yang ini, yang plus ni adalah $59 sebulan, dan kita untuk best professional ni adalah RM59. Okey. Voucher ni sebenarnya dia banyak kegunaan dia. Okey, salah satu boleh guna sebagai kita boleh upload sebagai video kita, video PDPC, kita juga boleh buat infografik, kita boleh buat sebagai orang kata poster, kita buat boleh juga kita download sebagai PowerPoint. Maksudnya banyak dia punya function dalam PowerPoint ni dalam satu slide. Okey, apa yang menariknya, okey, kita tekan kepada option template ni, dia sudah menyediakan template-template yang sudah diubah suai dan boleh kita gunakan mengikut kesesuaian kita. Okey, contohnya kita nak remote learning, dia dah sedia dah. Okey, saya buka contohnya satulah. Okey, kalau saya mengambil apa dia kata yang professional saja, dia akan beritahulah kalau template ni tak boleh guna sebab dia adalah untuk professional plus. Jadi hanya terhadlah limitasilah dia punya option. Contohnya okey, semua yang ini, okey, yang ini adalah yang boleh saya gunakan untuk PDPC saya, okey. Contohnya, okay, kalau kita nak gunakan yang ini, kita boleh edit this template. Okay, kita masuk edit this template. Okay, sekarang dia dah tersusun dah template dia. Sekejap ya, tengah loading. Okey, jadi dia dah sedia dah 15 template yang sudah dihiasi. Cuma apa yang perlu kita cuma edit je ayat yang dalam ni. Okey, contohnya yang ini. Okey. Maksudnya kita boleh edit. Okey. Setiap satu template ni dia ada bagi masa untuk kita edit. Okey, sama ada kita nak edit saja atau kita nak create yang baru. Apa perbezaan di antara edit dengan create? Okey, edit dengan create ni adalah edit ni kita hanya edit apa kata perkataan ayat yang terdapat dalam slide. Tetapi kalau kita create, maksudnya dia bagi option yang lebih banyak lah. Maksudnya kita boleh tambah dengan character, kita boleh tambah dengan props dia, kita boleh tambah dengan image. Okay, dan kita boleh pilih image apa yang kita guna nak untuk kita letakkan dalam slide. Contohnya kita katakanlah image burung. Maksudnya tekan sekali kita boleh letak dalam slide dan kita boleh edit kita boleh cropkan dia. Okay, lepas tu setiap slide yang ini kita boleh setting dia. Okay, sama ada kita nak swipe crop atau nak fixkan dia nak tukar ni. Lepas tu kita ada opacity dia. Okey, lepas tu kita ada efek dia. Efek dia, okey, di sini diletakkan efek. Efek bagi slide tersebut lah. Dan kemudian kita ada pergerakan. Maksudnya daripada A ke B. Katakanlah A ke B di sini, ini adalah pergerakan. Maksudnya gambar rajah daripada sini akan pergi ke sini. Okey, ini adalah contoh-contoh slide yang ada pada PowerTool. Okey, selepas itu, okey, kita ada banyak slide yang disediakan mengikut kesesuaian bidang kita, sama ada kita nak digital chain management, contohnya lah, yang ini adalah employee engagement, lepas tu untuk corporate ada juga, untuk customer ada juga, untuk sale pun ada juga. Maksudnya, PowerTool juga boleh digunakan untuk kata promosi jualan, untuk market, untuk corporate, untuk pembentangan projek, dan juga untuk education. Personal pun boleh juga. Contohnya kita nak wish ke birthday kepada kawan kita, kita boleh gunakan PowerTool untuk kita hantar kepada kawan kita. Contohnya yang ini, contohnya secret surprise. Secret surprise. Okay. Kita boleh edit lah ikut kesesuaian kita nak. Okey, maksudnya kalau kita nak di sini, maksudnya kita boleh edit je. Tapi kalau kita nak create, kita tak nak gambar Santa Claus ni, kita boleh ambil segala image yang disediakan. Okey, contoh dia.
Okay, replace slide the content maksudnya kita boleh replace dengan slide yang lain. Okay, lepas tu kita save lah. Itu adalah salah satulah antara templates yang disediakan. Okay, selain daripada tu, okay, kita boleh import. Okay, maksudnya selepas video yang kita selesaikan, kita boleh import kepada PowerPoint file. Kita boleh juga import, kita boleh download daripada Adobe Photoshop dengan juga Microsoft PowerPoint. Selain daripada tu, yang ini yang sunnah lah, yang kata import video dan juga import image. Maksudnya kita import daripada luar masuk ke dalam PowerToon. Contohnya kita ada, katalah kita ada PowerPoint yang lain. Maksudnya kita boleh import ni, lepas kita drag and drop your file here tu. Maksudnya kita browse tu. Upload kat mana kita simpan, masa ada kita simpan dalam, contohnya kita ada simpan, katakanlah kita ada simpan dalam file pictures, lepas tu kita ambil, kita open dan kita boleh maksudnya unsupport format ni sebab saya ambil picture, saya bukan ambil PowerPoint. Okay. Ini antara salah satu lah function dalam PowerToon. Lepas tu selain daripada tu kita create. Okay, create ni kita ada banyak, kita ada capture, kita boleh capture, horizontal, lepas tu square dan juga vertical. Bergantung kepada device yang kita nak guna. Okay, contohnya kita katalah kita nak, apa ni kata, kita nak present satu slide, kita nak capture gambar kita bersama-sama slide itu secara online. So, kita boleh tekan capture, okay. Lepas tu dia ada screen and cam, di sini capture. Okay, nampak gambar saya di tepi ni. Lepas tu saya boleh lah sama ada saya nak buat secara membujuk ataupun secara tiga segi. Lepas tu saya boleh rekod. Okay, maksudnya bila saya rekod, okay, kita boleh share kepada kawan-kawan kita dan saya nampak gambar sini. Okay, dia nak akan set kita punya recording kita, dan recording kita limitasi dia adalah 70 minit. Okay, jadi maksudnya kita boleh pilih template kita. Okay, sambil kita record kita boleh pilih template kita dan kita boleh gerakkan gambar kita, kita nak kat mana. Okay, contohnya di sini. Okay, untuk di tepi ni. Okay, contohnya saya nak pilih satu slide. Okay, oleh kerana saya pilih, saya punya option adalah yang professional, jadi agak terhad lah slide yang disediakan. Contohnya, sekejap. Okay, semua. Okay, katakanlah ni. Okay, video chat. Okay, katakanlah saya nak edit this template. Okay. Okay, katakanlah ini, this template ni. Okay, saya nak gerakkan gambar saya ni lah, tak nak duduk sini. Okay, kita nak gerak sikit. Okay. Okay, bila kita nak record ni, okay, katakanlah saya nak record yang ni. Sorry ya. Okay, katakanlah saya nak edit yang ni. Recording. Okay, saya nak edit, katalah perkataan ni, bila saya edit, kata-kata welcome tadi, saya boleh pilih perkataan ataupun style font tu melalui sini. Okay, katalah kita nak guna narrow ke, okay, dia akan berubah secara automatically. Lepas tu kita boleh cari, sekejap saya nak drop. Okay, saya stop sharing lah sebab dia agak macam dua double sharing ni, jadi dia agak lambat. Okay, saya delete di parity. Okay, kita boleh bold, kita boleh italic dan underscore dia punya perkataan. Contohnya kita nak boldkan dia. Okay, lepas tu dia ada option lain, dia ada effects dia. Color kita boleh tukar color words yang kita gunakan, iaitu antaranya contohnya kita nak gunakan color hijau. Kita boleh tukarkan color hijau. Lepas tu, okay, efek dia, kita boleh gunakan efek sama ada kita nak masuk dia, katakanlah color hijau ni tak nampak sangat, tukar color kuning.
colour kuning, okay. Lepas tu kita nak tukar efek dia. Kan masuk ikut atas ke, masuk ikut bawah ke, secara melayang ke. Okay, kita boleh guna efek dia lah. Sama ada right, left, up, down ni kita boleh pilih. Okay, katalah kita nak katakan ini, lepas tu kita exit dia, kita boleh test. Segala perubahan yang ada pada slide ni kita boleh test hanya tekan butang ni. Dua butang ni, yang pertama yang ini adalah play untuk slide sahaja. Butang yang ini pula dia play the end continue ni, maksudnya semua slide dia akan mengikut urutan. Contohnya, katalah saya dah ubah tadi welcome, perkataan welcome ni dengan bergeraknya sekali, kita tekan play, maksudnya kita boleh tengok dah. Okay, yang ini hanya untuk edit. Katalah kita nak ubah dia punya masa, kita boleh ubah swipe button ni kepada create. Maksudnya, di bawah sini kita ada ditunjukkan pada option ni, kita ada option untuk timer dan maximum timer ni adalah sebanyak 20 second. Maksudnya kalau kita nak tambah 20 second, okay, sampai 20 second. Okay, lepas tu katalah saya nak edit yang ni. Okay, kita test. Okay, maksudnya perjalanan slide ini adalah sebanyak 20 second. Okay. Okay, dalam paparan slide ni juga, kita ada juga sounds eh. Ni sound ni kita nak boleh control secara, katalah kita nak, bila kita nak tayangkan video tu, biar sound dia rendah. Kita rendahkan sound ni. Kalau kata kita nak kuatkan sound, bila keluar je video kita, kita nak kuatkan sound, kita boleh 100 lah eh, sounds dia. Okay, dan sounds ni juga kita boleh masukkan kita punya sound sendiri. Maksudnya kita add voice over kita, maksud apa yang kita cakap, kita akan direkod. Sama ada kita nak upload daripada recorder yang kita dah telah buat ataupun ke voice bunny, maksudnya kita nak, okay, yang ini voice bunny ni maksudnya kita nak ubah suara kita kepada binatang ke, kepada kata kepada suara-suara yang lain lah, kepada arnab ke, contohnya binatang, arnab, musang ke, kita boleh guna. Tapi yang ini hanya tu pro saja, maksudnya boleh hanya gunakan untuk pro saja. Ataupun kita nak Fiverr ni maksudnya yang orang kata kita edit, kita gunakan yang orang lain punya. Okay, contohnya, okay, kita boleh tengok di sini eh, saya kongsikan bersama. Maksudnya kita nak guna voice orang gelap, mungkin saya, macam orang saya, orang Terengganu kan, sorry okay, saya orang Terengganu, saya ada slang saya nak bercakap. Jadi saya tak nak keluarkan slang saya, saya guna kat American Mail. Okay, yang ini tapi masalahnya di sini voice, bila kita nak ambil voice ni kita kena bayar lah eh, sebab dia ada starting price untuk ni. Okay, kita juga ada America Female. Contohnya kalau misalnya American Male ni, okay, katakan kita nak ambil Jimmy Hudson sebagai voice untuk autun kita, kita boleh test lah suara dia dulu. Ya, saya. Yang saya guna, saya berbayar. Okay. Dia punya option dia. Betul. Dia banyaklah sediakan option dia. Okay, contohnya kata lain ni, kita nak import, maksudnya Jimmy Hudson ni ke dalam pautan kita, kita boleh pilih lah. Tetapi yang ini dia ada bayaran dia, contohnya dia ada $15 lah yang ini eh. Okay, lepas tu, okay, selain daripada itu, kita boleh juga daripada Dropbox dan juga Drive yang kita simpan, kita boleh import lah eh, untuk masukkan ke dalam voiceover kita. Okay, kalau nak record, kita boleh record. Okay, contohnya saya record suara saya, kita start record. Okay, untuk current slide ke ataupun entire pautun? Maksudnya slide yang ini saja ke ataupun kita nak kata nak record kita punya voice untuk keseluruhan kita punya project. Okay, contohnya saya start record. Okay. Okay, welcome to system live video chat demo. Okay, kita boleh dengar dulu. Sama ada kita nak save, kita dengar dulu.
Okay, sama ada kita nak delete, kalau kita nak kata kita tak nak lagu ni tak sedap lah, suara saya tak jelas, okay, kita boleh delete ataupun kita save. Sebaik-baiknya saya syurkan kepada cikgu, kalau kita nak guna record sebagai voice over kita, cikgu kena perlu menggunakan mic lah supaya suara yang kita dengar tu lebih jelas. Okay, selain so, daripada itu, okay, yang ini adalah untuk delete, okay. Yang ini untuk voice over. Okay, yang ini adalah untuk kita punya drag, kita punya timer length dia. Okay, selain daripada itu kita boleh juga drag kita punya gambar ni. Bila kita nak keluarkan gambar tersebut, sama ada pada saat yang ke-8 ataupun saat yang ke-18. Okay, lepas tu kita playback, kita tengok apa yang kita buat. Maksudnya selepas saat yang ke-8 baru timbul perkataan ataupun timbul kita punya visual yang kita nak lah. Okay. Lepas tu seterusnya saya nak ini terangkan yang ini. Okay, tadi great. Okay, kita kalau misalnya kita nak buat sesuatu yang lebih perfect lah kan, kita ada banyak masa, kita nak buat video kita yang lebih baik, okay, kita boleh tukarkan kepada grid. Grid ini maksudnya petak-petak, jalur-jalur, kita ada kolom dengan row ni digunakan untuk kita nak letak nama kita, wording kita ni, biar center, biar cantik, kita boleh gunakan grid. Lepas tu paparan ini, biasanya kalau kita guna untuk video kita, kita guna paparan horizontal untuk Facebook ataupun YouTube. Okay, manakala kalau yang square ni kita bolehkan kita guna untuk Facebook, kita boleh guna untuk IG. Kita guna maksudnya paparan yang kita nak guna tu mengikut kesesuaian. Okay, lepas tu kita ada vertical. Okay, yang ini vertical ni sesuai untuk kita nak downloadkan video kita dalam mobil. Maksudnya dalam telefon. Okay, seterusnya ini adalah menu untuk option bagi paparan kita, sama ada kita nak kecilkan paparan yang kita slide yang kita nak kita nak create ni ataupun kita nak besarkan paparan kita. Jadi kita boleh adjust di sinilah, sama ada 100, kita nak tengok satu-satu, okey boleh, lepas ataupun medium 50%. Okey, seterusnya. Okay, di dalam, di tepi di sini kita ada skin. Maksudnya skin di sini adalah skin yang dah, orang kata dah prepare, dah siap dah, dah sedia ada dah, dah kita boleh gunakan. Okay, contohnya kita bolehkan guna yang ini. Kita nak guna slide content yang ini. Okay, kita tak nak guna yang tadi, kita nak guna yang ini. Maksudnya dia boleh dah disedia dah. Cuma apa yang kita perlu lakukan, kita cuma edit je dia punya wording dia ataupun ayat yang kita nak masuk dalam ni. Okay, tanpa melukis ya cikgu, saya suka pautun ni sebab apa? Tak perlu fikir banyak, kita cuma drag and drop je. Betul lah, drag and drop je. Lepas tu seterusnya, kalau kita nak cari yang lain punya, okay, dia ada banyak di sini yang free. Okay, katakanlah yang ni kita nak letakkan di situasi yang berbeza, kita boleh ambil je. Okay, yang sekali dengan emulasi dan juga ni, okay, kita boleh choose lah kita punya slide. Okay, design of slide kita ni, sama ada kita ini, okay, katalah slide yang kedua saya nak gambar yang lain. Dia boleh masukkan, yes, continue, dia boleh masukkan sahaja. Okay, selepas kita pilih kita punya skin ni, lepas tu kita ada juga background. Okay, di sini disediakan pelbagai background. Okay, antaranya, okay, background yang malar. Okay, kita boleh tukar secara automatik. Cuma just 1 minute je tekan, 1 second je tekan. Okay, kita nak background ni, okay, kita boleh tukar background kita lah. Bergantung kita punya template tu yang apa. Kalau misalnya yang Professional Plus tu mungkin lebih banyak disediakan option background yang berpelbagai, yang lebih menarik lah Okay, lepas tu kita ada text. Okay, text ni kita nak ubah suai text kita. Okay, kita ada title, kita ada subtitle dan kita ada body tag. Maksudnya mengikut size yang kita nak. Kalau title, dia besar sikit lah bila kita kata kita ubah title kita, contohnya welcome. Okay, kita boleh edit kita punya text ni
Okay, menggunakan color yang kita minat. Contoh saya suka warna kuning. Okay, lepas tu opacity dia, okay, kita nak tak nak blur lah eh. Kita nak terang. Lepas tu kita boleh effect dia. Tak ini, wording ni kita nak macam mana? Nak roll, maksudnya bergerak. Okay, contohnya kalau kita saya tekan ni, okay, kita exit dia. Okay, katalah saya nak gerakkan teks saya ni. Okay, kita akan nampak eh. Teks kita akan bergerak. Sebab teks ni last sekali. Okay. Teks kita akan bergerak. Ataupun yang lain kita nak arrange dia. Sama arrange ni maksudnya ni kita ke depan, ke belakang. Eh, maksudnya kalau kita tak nak nampakkan ni, kita back. Maksudnya tak nampaklah kita punya wording kita. Kalau kita nak ke depan, kita formkan atau forward ke depan. Okay. Seterusnya apa function menu dia juga, dia ada sediakan link. Okay, maksudnya kita nak ada, nak add link. Link ni kita nak masukkan dalam ni. Contohnya dalam pautan kita, video kita, bila kita tekan link kita, terus kepada site yang lain. Maksudnya kita boleh tekan add link. Okay, lepas tu kalau dah siap, cikgu lock. Okay, supaya apa rajah yang dalam ni tidak akan berubah lah. Contohnya cikgu tersalah sekan untuk background lah. Katakanlah cikgu tersalah sekan untuk background ini. Okay. Yang ini, katalah lepas tu kita, maksudnya kalau dalam video sebenar walaupun di sini berubah, tetapi dalam video sebenar dia tidak akan berubah. Eh, lepas tu segala kerja cikgu ni, daripada log ni cikgu kena save lah eh. Kena save. Dan kelemahan dia ada banyak kelebihan dan banyak kelemahan. Antara salah satu kelemahan yang saya dapati dalam pautun ni adalah setiap kali kita ubah slide kita, kita kena save. Setiap kali katalah saya dah ubah slide ni, saya perlu save. Lepas tu baru saya pergi ke slide yang lain pula. Begitu. Sebab bila kita tak save, kita dah siap semua dah slide, baru kita nak save, kadangkala slide kita akan lari ataupun kata lari apa yang kita hendak, ataupun dia kata hilang secara tiba-tiba. Okey. Selain pada tu ada spare text. Okey, saya dah text tadi. Okey, ini adalah karakter. Karakter ni kita ada banyak karakter yang disediakan. Okey, untuk modern look ni dia ada dah sediakan untuk health and safety, contohnya the office eh, karakter yang kita nak. Lepas tu the embedding ni untuk kanak-kanak. Lepas tu yang ni work life icon, yang ni untuk waktu bekerja. Tapi kita boleh juga nak pilih karakter yang mana. Contohnya karakter untuk whiteboard. Okey, dia dah sediakan whiteboard ni. Okey. Untuk kartun, okay, karakter untuk kartun, okay. Yang ini kita boleh pilih lah karakter dia. Dan di sini tengok eh, kalau dia tak ada apa, kita boleh pilih lah sama ada katakanlah saya nak kartun yang lelaki. Lepas tu saya nak dia ucap hello, dia akan tekan hello lah eh. Sorry, kalau saya kata saya nak tukar, nak change dia kepada yang lain, katakan yang happy, saya hanya tekan je happy. Okay, yang ni hello, yang ni happy. Okay. Okay, lepas tu saya nak change lah, nak swap dia. Okay, kita boleh guna kalau kita nak tukar dia kepada yang mana. Okey, katakan kulit gelap sikit yang berkaitan dengan idea yang menunjukkan bahawa kata ini menceritakan tentang idea. Kita boleh tukar je lah. Okey, ini inilah adalah untuk explainer, maksudnya untuk penerangan. Kalau kita ada sesuatu explain, kita boleh ini. Okey. Lepas tu, selain daripada itu, kita boleh jugalah tukar apa yang kita nak, infografik. Kita boleh buat infografik eh. Infografik ni sangat menarik eh cikgu ya. Sebab template yang disediakan untuk infografik ni, dia ada banyak. Contohnya, ini saya tukar kepada template infografik. Oh, sorry. Okay. Contohnya, katalah saya nak. Okay. Sorry, katalah kita nak ikon, okay, infografik ni, okay. Bila kata karakter berubah, secara props tu, secara automatically dia akan berubah juga. Maksudnya bila kita tukar karakter, yang lain juga kita akan, dengan shape dia juga akan berubah. Image untuk infografik pun berubah. Contohnya, kalau saya tekan katalah kartun tadi,
Okey, karakter dia akan berubah. Okey, prop yang disediakan juga untuk berubah. Okey. Setelah karakter pula kita tengok dalam prop ni dia ada macam contohnya simbol lah yang kita nak gunakan simbol yang kita nak gunakan contohnya simbol tangan ni yang kita nak gunakan Lepas tu cikgu boleh pilih lah macam teknologi, apakah simbol-simbol teknologi yang cikgu nak hiaskan dalam slide cikgu. Katakanlah saya nak letakkan komputer. Okay. Selain pada video, kita ada music. Okay, music ni, my music, kita boleh add music daripada yang desktop kita ke, daripada device yang kita simpan, ataupun my voice over ke yang tadi kan. Okay, dan ada juga music yang disediakan. Okay, contohnya, ini add music. Okay, sorry. Dia dah ada dah, maksudnya music yang disediakan. Okay, yang ni, contohnya di bawah ni. Okay, pelbagai music yang disediakan, contohnya fresh. Kita boleh test lah. Okay, ataupun kita boleh guna use. Okay, maksudnya kita boleh pilih mana-mana muzik yang kita nak tanpa kata, tanpa perlukan bayaran atau tanpa perlukan lesen. Maksudnya muzik yang disediakan ni adalah free. Okay, selain pada itu dia juga dia letak ikon bagi special, option special ni. Okay, sama ada kita nak ikon apa-apalah. Contohnya kita ada winter holiday. Segala ikon disediakan sini, kita tahu untuk Christmas Christmas Day dia dah ikon untuk yang kata dah animasi dah untuk Santa Claus. Lepas tu contohnya yang lain untuk Maimin, untuk Thanksgiving lepas tu untuk Memorial Day, untuk election untuk apa ni, Zeleto, untuk kartun, semua dah disediakan dalam ni. Cuma kita pilih je kita nak yang mana. Okey, setelah selesai, okey, button yang kat bawah ni, plus ni adalah button yang orang kata kita boleh tambah yang kita punya slide yang kosong dan slide. Selain pada itu, kita boleh juga kalau kita nak duplicate. Kita dah siap dah satu slide. Okey, kita dah ada satu slide, kita nak duplicate dia. Di sini kita boleh delete.
Dia delete, optional delete, dan sini kita boleh duplicate dia. Sama kita nak extend ke, kita nak have skin yang lain ke, atau duplicate, ataupun kita nak blend skin ke, atau add skin. Maksudnya, kita boleh pilih lah yang mana kita nak. Okay, selesai sedia, lepas tu kita boleh preview. Okay, contohnya lah okay, saya buat dah. Saya sediakan dah satu kata, saya punya power tool. Okay, katalah saya nak power tool yang berkaitan intro. Sebenarnya saya nak tunjukkan yang ni awal-awal tadi, tapi tak dapat, suara tak dengar. Okay, katakanlah intro yang ni. Okay. Yang ni saya dah export kepada MP4. Okay, yang ni intro Beg Bini yang dah sedia untuk intro kita myself lah eh. Boleh tengoklah sebab contoh video. Maksud dah sedia bunyi. Lepas tu kita boleh sediakan dalam masa yang cukup singkat. Dalam masa setengah jam kita dah boleh siap untuk satu intro. Okay. Okay, cikgu, katalah kita nak katakan nak edit kita punya video ni, kita boleh tekan edit video power tool. Okay, katalah slide yang saya dah siap tadi, saya nak edit balik. Saya nak upload yang lain, kita boleh kita boleh edit power tool. Tapi kita kalau edit power tool ni hanya untuk revision sahaja. Untuk kata ulang imbas kembali. Okay. Tetapi kalau misalnya kita nak edit, katalah kita dah masukkan dah video kita ni dalam YouTube. Kita nak ambil balik. Maksudnya kita edit ni, kita boleh edit eh. Maksudnya kita export balik. Okay. KB ada apa? Okay. Ada pertanyaan dekat ruang chat ni daripada Nur Syuhada binti Abdul Hamid. Tanya, Doktor Seru nak tanya, adakah segala picture atau video dalam portal ni boleh digunakan dan tak ada masalah copyright? Ya, betul. Dalam portal ni dia dah sedia dah. Semua orang kata ambil je, drag je, tapi dia tak ada masalah copyright. InsyaAllah tak ada. Sebab kalau ada, dia akan bagi tahu pada kita bahawa certain gambar tu ada copyright. Maksudnya tanpa kalau kita nak kata nak buat slide ni, nak buat video, kita tak payah rusing dah tentang copyright. Okay. Menjawab tak soalan saya? Okay, seterusnya, okay, katalah kita nak buat, saya memang dalam pada apa yang saya canangkan, macam mana kita nak buat kata slide yang bertajuk, yang berkaitan kartun lah kan. Okay, saya ada pernah sediakan kartun, okay. Tapi apa yang menarik ni ialah kata gaya pembelajaran pelajar ni berbeza tau. Saya bila saya upload video tanpa suara pun okey, maksudnya ramailah yang view kan, dan kita boleh dengan video dengan suara pun lagi lebih baiklah kata secara penerangan. Contohnya yang dapat sambutan lah, antaranya ni adalah salah satu video yang saya upload dalam YouTube. Okey. Kita tengok lah, selepas ini kita boleh tengok dalam video YouTube ini. Selepas kita selesai semuanya, kita boleh upload lah. Okay, ini adalah salah satu video kata PDPC menggunakan kartun. Dalam video ni saya tak letak suara, sehanya just music, just wording sahaja.
dan saya letakkan beberapa animasi untuk dalam video tersebut. Okay. Maknanya cikgu boleh guna PowerPoint ni sama ada cikgu nak untuk menerangkan satu subjek guna kreativiti cikgu sendiri ataupun tanpa, orang kata tanpa suara pun boleh. Okay. Nah, ini contohnya. Ini saya dah tunjuk dah slide lah, cikgu boleh explore sendiri. Kalau nak, kalau cikgu nak cuba, baik guna yang free dulu. Yang version free. Lepas tu kalau cikgu rasa sesuai dengan diri cikgu, cikgu rasa nak publish cikgu punya video apa semua, cikgu boleh guna yang pro lah, yang paling murah lah kata. Ya? Yeah. Watermark, okay. Watermark hanya ada yang free version saja. Okay, sorry. Saya terni dah. Okay, yang free ada watermark. Kalau yang lain tak ada watermark. Tapi kalau yang berbayar ni, okay. Contohnya yang berbayar, kalau nak letak watermark pun okay juga. Boleh je sebagai promosi lah. Mungkin dia akan bagi, orang kata dia akan bagi kata apa ni kata. Kalau kita buat promosi produk dia, mungkin dia akan bagi kita something lah. Okay, ada soalan lain? Sebenarnya banyak cikgu saya nak tunjukkan pada cikgu nak explore berkaitan dengan PowerPoint ni, tapi masa agak terhad. Jadi ada apa-apa pertanyaan boleh tanya dengan saya secara direct ataupun apa-apa lagi yang boleh secara live boleh juga ni. Okey, ini antara contoh lah yang saya buat untuk pelajar saya lah. Sebenarnya ialah kita banyak sebenarnya, kalau yang ini agak mahal lah kan, kalau setahun tu kita kena bayar dalam 700 lebih untuk penggunaan setahun. Dan kita ada had tau, pastikan bila kita nak langgan sesuatu software ni daripada internet, kita kena baca dia punya orang kata dia punya perjanjian dia kan. Dalam masa ni, masa saya beli software ni untuk setahun, saya kena bayar 700 lebih. Okey, tapi dia ada kena trick juga tau macam mana kita nak dapatkan dengan harga murah. Mula-mula kita ambil dulu plan yang okey, contohnya macam ni. Okey, macam mana kita nak dapat dengan murah lah, kata ada potongan lah Contohnya kita ada pricing ni kan, okey, katalah pricing ni. Okey, lepas tu diletak secara tahunan dan juga monthly. Okey, katalah saya nak, kita nak cuba monthly. Okey, masa tu saya ambil get dan untuk yang mandi, okey, kata yang mandi. Okey. Secara tak langsung bila kita nak bayar, yang ni kan. Okey, kita nak bayar apa, country dah siap dah, credit card kita guna apa semua. Contohnya total, bila kita nak buat payment, okey. Apa dia punya owner ni discard tau. Dia tak buat payment secara langsung. Dia skat, dia promosi untuk tahunan. Okey. Dan harga untuk tahunan tu adalah lebih murah daripada yang dia tunjuk yang apa ni, yang dekat paparan pada desktop kita ni lah. Maksudnya dapat lebih murah daripada paparan ni. Okey, yang 59 ni kan. Yang secara tahunan. Okey. Yang secara tahunan ni. Oh ya, kena kalau kita nak tahu harga sebenar tu lah. Tapi kalau kita guna credit card tak payah, kita letak je, kita attach dekat kredit kita tu, secara automatically dia dah convert kepada Malaysia lah, ringgit Malaysia. Tapi yang bias dalam ni dia nak credit card. Sebab kita punya international kan. Debit card biasanya kita, kalau debit card ni kalau kita nak buat pembelian overseas ni, dia ada setengah-setengah country tu dia tak terima. Ada, jadi lebih baik guna credit card lah. Okay, ada apa-apa lagi pertanyaan? Okay, kita nak tengok ada dalam chat ke? Okay, saya tak semak chat. Okay.
Inilah dapat yang saya kongsikan. Banyak lagi software-software lain. Contohnya hari tu yang kita SESMA, kita ada buat untuk student kita dan juga guru affinity design. Kan? Rusni kan? Ustazah Rusni kan? Affinity design. Yang itu lagi orang kata lebih murah. Lebih murah, lepas tu dia punya function lagi banyak, dia punya option dia lebih banyak dan lebih menarik lah. Dalam 200 lebih setahun. Tapi berbelilah, kena beli. Labur sikit tak apa. Tapi kalau bagi guru-guru yang rajin tu kan. Kalau beli tu lebih baik. Lepas tu kita tak payahlah lepas tu copyright. Tapi yang paling bestnya, kalau misalnya anda seorang guru yang rajin, saya rasa berbaloi kalau anda beli dengan harga 800 tu, anda boleh buat video, macam-macam video kan. Lepas tu anda upload dengan YouTube, anda akan dapat pulangan. Itu saja. Okay. Ya, yeah, ada apa lagi pertanyaan? Kita ada satu lagi, seminit lagi. Okey, setakat ni itu sajalah daripada saya. Rasanya tak ada apa-apa lagi kan? Boleh saya serahkan kepada moderator. Okey, boleh. Okey. Okey, terima kasih kepada Dr. Suhaiza. Pada saya perkongsian yang sangat menarik lah. Sangat menarik. Saya sendiri pun teruja tak pernah, sebelum ni just tengok je PowerToon tu macam mana, tapi tak pernah menggunakan. Jadi, so mungkin lepas ni saya akan cubalah menggunakan PowerToon. Dia menarik lah untuk pelajar sebab dia ni macam in trend, terkini. Macam muzik yang dimasukkan pun kena je dengan level student. So kita dah tak perlu fikir. Kita klik and drag apa yang kita nak tu dah semua dah tersedia ada dan semuanya bagi saya sangat menarik lah. Lepas tu kalau kita tengok pada ruang chat ni, alhamdulillah lah semua positive feedback. Dia kata sangat menarik, macam Nur Syuhada sangat menarik. Ramai yang teruja sebenarnya Dr. Su untuk apa ni membuat apa ni nak buat memulakan PDPR mereka dengan PowerToons ni. Okay. Tak dengar ya Rosli? Okay. Terima kasih sekali lagi Dr. Suhaiza, sangat menarik. Sebelum saya tutup majlis kita pada hari ini, program kita pada hari ini, saya ingin berkongsi lah. Saya share screen Please now. Saya nak share untuk program seterusnya. Okay. Apa? Tak ada. Okay, kejap. Ada Okey, ini adalah insyaAllah slot seterusnya. Kita dah selesai, alhamdulillah kita telah selesai 4 slot. Okey, yang terakhir yang hari ini ialah PowerToon daripada Dr. Suhaiza dan untuk next slot ialah slot Drawbot daripada Nurul Syahida Abu Bakar daripada Pusat Asas Sistem 4 Mac. Selain daripada itu, kita ada juga slot Google Classroom. Okay. Daripada Salihah Tan Silan. Okay. Pada 11 Mac. Pada tarikh yang sama juga, hari yang sama juga, kita ada Quizzes Kahoot Mimi Syazwani Suhaimi. Okay, 11 Mac. Selain daripada itu, kita ada slot Canva dan juga Prezi juga oleh Dr. Siti Maisarah Aziz, Pusat Asesi Sains dan Perubatan Niza. Dan insyaAllah, kita juga ada slot quiz boot daripada Dr. Salmiah Jamal, Pusat Asasi Sains dan Perubatan UNIZA. Okay, terima kasih saya ucapkan kepada semua peserta, semua hadirin yang setia bersama kami sepanjang berlangsungnya program kita pada hari ini satu jam. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah. Link kehadiran hari ini.
live chat saya dah letak. Live chat YouTube dah dekat Google Meet pun dah. Okay. Okay, nanti saya akan bagi terus ni. Okay. Okey, itu saja setakat itu saja slot kita pada hari ini. Terima kasih semua yang sudah hadir dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih sekali lagi daripada kami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua Dr. Su, Tania dan juga moderator Dr. B. Terima kasih. Sama-sama. Dan juga semua rakan-rakan strategik kita lah. UMT, PASTEM, UNIZA, okey. Terima kasih semua. Terima kasih tuan-tuan. Satu perkongsian sangat baiklah. Dahsyat kan kehadiran. Peserta boleh isi kehadiran Google Form pada live chat yang disediakan tu. Okay, terima kasih semua. Terima kasih pada sudi meluangkan masa untuk slot kita pada hari ini. Slot pada 11 Mac tu memang serentak kedua webinar pada 23 ni.